Yeah, yeah, tolak kia ni. Mawat kia. Hey, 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 hey. Wait, then you are a chale. Yeah, Java, me that here again. Aha. Wait, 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 wait. No, wait, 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 wait. Oh, oh. Tak kaya, tak kaya. Eh, apa orang? Mana ke kipai raya putu terang nanti aja. Tak kira dah jangan nanti ya putu terang aja. Ya palo jangan muna nanti ya. Hey. Aha. Oh, ya dah belum. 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 Oh, ya dah ตั้งแต่ไหนยันอ่ะโอ้ที่ที่วิลเลนนั่นเนี่ยเฮ้ยที่ที่วิลเลนเนี่ยมาเด็กกี้ไม่เคยเจอกันอ่ะเฮ้ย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 เฮ